Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wassahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang dirahmati lagi dikasihi sekalian muslimin muslimat, sahabat, kawan-kawan, ahli keluarga, adik-beradik, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita kesihatan, memurahkan rezeki kita, dan kita hidup dalam keadaan tenang, dalam keadaan kita sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam setiap masa, insya-Allah. Muslimin muslimat yang rahmati Allah sekalian, izinkan saya pada malam ini untuk sama-sama untuk muhasabah untuk diri saya dan juga pada sekalian yang sudi mendengar. Saya nak cakap tentang satu tajuk yang berkaitan dengan iman. Iman merupakan nikmat pemberian Allah Subhanahu Wa Taala yang besar kepada umat manusia. Iman ini membawa maksud percaya dengan hati, mengaku dengan lidah, dan beramal dengan perbuatan serta tunduk dan patuh kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Itu iman. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyebut bahawa Nabi bersabda yang diriwayatkan oleh Umar Al-Khattab, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi. Daripada Umar bin Al-Khattab, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang bermaksud iman adalah kamu percaya kepada Allah Subhanahu wa Taala, percaya kepada para malaikatnya, kitab-kitabnya, rasul-rasulnya, hari kiamat, serta ketentuan baik dan buruknya. Kita patut bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana telah dibekalkan dengan iman untuk meniti perjalanan hidup yang fana ini. Yang fana ni mana yang tak kekal ini, kehidupan yang tak kekal, fana. Ini adalah disebabkan ada juga manusia yang tidak diberikan nikmat iman yang abad bernilai ini. Ada di kalangan manusia yang di dunia ini yang Allah tak berikan nikmat iman. Beramai orang yang Allah tak berikan nikmat iman. Iman ini satu nikmat yang besar. Nikmat yang paling besar sekali pada manusia di atas muka bumi ini bukan harta. Memang harta itu penting sebagai keperluan, sebagai alat. Tapi nikmat yang paling besar ialah iman dan Islam. Sebab nikmat itulah yang akan dibawa untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat nanti. Nikmat itulah yang akan dibawa ketika mana kita telah menjadi mayat nanti. Apabila badan kita, jasad kita ditanam di dalam kubur, dikubumikan dalam tanah, kita bawa iman dan Islam. Itu nikmat yang paling besar. Yang lain kita tinggal lebih. Yang lain, segala kemudahan yang lain kita tinggal. Anak isteri, harta benda, kita tinggal. Tapi kita bawa nikmat iman dan Islam. Oleh itu kita selalu umat Islam hendaklah menghargai nikmat iman dan berusaha sedaya upaya untuk menjaga dan memelihara nikmat ini. Apabila nikmat Islam ini satu nikmat yang besar, nikmat iman ini satu nikmat yang besar, kita perlu menjaganya. Kerana dia mahal. Jika di dunia ini, contohnya, emas, sama ada rantai emas, gelang emas, dia berharga. Kita memeliharanya, kita menjaganya. Daripada dicuri, kita simpan dalam laci, kita kunci lagi. Begitu juga
segi tumbuhan pokok, durian, contoh musang king, durian musang king, mahal benihnya. Kita tanam di tempat yang tanah yang subur, karena mahal harganya. Kita tanam tanah yang subur, kita baja dia, kita racun dia. Kalau sekiranya ada musuh-musuh yang mengganggunya, kita racun serangga-serangga yang mengganggunya. Kita pagarkan lagi pokok itu supaya tak diganggu oleh haiwan. Karena apa? Karena mahal pokok itu, tapi harganya pokok itu kita menjaganya. Itu dunia. Nikmat dunia, mahal dunia itu pun kita dah jaga elok, siram setiap hari, supaya kita mendapat hasil yang baik. Jadi iman dan Islam juga adalah merupakan lebih daripada itu, nikmat yang paling besar. Juga kita perlu memelihara iman dan Islam. Kita perlu memelihara. Bukan kata makna dia datang dengan sendiri, tidak. Kita perlu jaga dia supaya dia jangan lari daripada tubuh kita, lari daripada diri kita. Di sini ada beberapa kaedah untuk menjaga dan memelihara iman, bagi memastikan ia tetap utuh dan kuat dengan memberikan latihan kepadanya. Kita latih iman kita agar terus stabil dan meningkat sedikit demi sedikit. Seperti yang kita sedia maklum, perbahasan ulama mengenai iman manusia biasa ini, iman kita manusia biasa ini, dia bertambah dan berkurang. Yazid wa yanqus. Bertambah dan berkurang iman kita manusia. Berbeza dengan iman para nabi. Iman para nabi dan rasul sentiasa bertambah dan dia tidak berkurang. Manakala iman para malaikat pula dia statik, yakni tidak bertambah dan tidak berkurang. Oleh itu, sebagai manusia biasa, usaha untuk memelihara iman agar ia terus mekar adalah amat diperlukan oleh kita. Pengertian iman seperti yang telah kita sebutkan pada awal tadi, yaitu percaya dengan hati, mengaku dengan lidah serta beramal dengan perbuatan, perlulah ada dalam kehidupan kita. Perlu kita amalkan dalam kehidupan seharian kita. Latihan merupakan zikir, munajat, dan latihan yang berupa zikir dan munajat amat memberi kesan dalam peningkatan iman. Salah satu latihan untuk kita meningkatkan iman ialah kita berzikir, kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala dalam kita meningkatkan iman kita. Sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, kita mestilah sentiasa berzikir sebagai satu bukti keimanan kita kepada Allah. Karena firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ar-Ra'd ayat 28, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Firman Allah, yaitulah orang-orang yang beriman dan tenang, tenteram hati mereka dengan zikir kepada Allah. Ketahuilah dengan zikir kepada Allah itu akan tenang, tenteramlah hati manusia. Dalam hal ini juga Nabi Muhammad SAW menyarankan kepada kita dalam hadis, jaddidu imanakum. Qalu kaifa najidu imanana? Kaifa nujaddu imanana? Qala akthiru min qawli la ilaha illallah. Maksudnya, perbaruilah iman kamu, kata Nabi. Para sahabat bertanya, bagaimana? Kaifa nujaddidu imanana? Macam mana kami nak memperbaharui iman kami? Nabi bersabda, perbanyakkanlah berzikir dengan menyebut la ilaha illallah. Itulah salah satu nak menguatkan iman kita, nak melihara, nak melatih supaya iman kita mantap, ada dalam diri kita,
Perbanyakkan zikir la ilaha illallah. Benar mudah ya. La ilaha illallah. Selepas sembahyang ke? Memanglah selepas sembahyang kita zikir la ilaha illallah. Ketika kita lapang masa lapang la ilaha illallah. Tak semestinya sampai 24 jam, tidak. Ambil waktu-waktu yang tertentu, yang sesuai. Tak semestinya kita guna tasbih. Tak semestinya. Kita sebut la ilaha illallah ketika kita ke lapang. Bahkan dalam hati pun tak apa kita sebut la ilaha illallah. Ketika kita seorang, kita baca cara berbisik macam zikir tu, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu merupakan, Nabi kata, memperbarui iman yang ada dalam diri kita. Selain itu, mensyukuri nikmat juga akan membawa kepada pertambahan iman. Selain daripada zikir kepada Allah, kita juga bersyukur kepada Allah, bersyukur kepada nikmat yang Allah berikan kepada kita, akan membawa kepada pertambahan iman. Dalam surah Ibrahim ayat 8, Allah berfirman, wa idh ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Wa idh ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Firman Allah, ingatlah ketika Tuhan kamu memberitahu, demi sesungguhnya jika kamu bersyukur, nescaya aku akan tambah nikmatmu kepada kamu. Dan demi sesungguhnya jika kamu kufur, ingkar, sesungguhnya azabku amatlah keras. Maknanya dengan kita bersyukur kepada Allah, Allah akan memberikan kepada kita tambah nikmat kepada kita. Sama ada nikmat itu dalam bentuk rezeki, umur, iman, dan segalanya. Manusia hari ini selalu silap faham. Kadang-kadang, bukan semualah, kadang-kadang ada yang silap faham. Bila dikatakan nikmat, mereka hanya memfokuskan kepada harta. Allah bagi nikmat harta. Harta itu dikira sebagai nikmat. Betul, nikmat itu dalam bentuk harta. Sedangkan pada hakikatnya sebenarnya nikmat Allah ini, kesihatan itu pun satu nikmat. Rezeki itu pun adalah satu bentuk nikmat. Kebahagiaan dalam keluarga merupakan satu bentuk nikmat. Kesihatan merupakan satu nikmat. Umur yang panjang merupakan satu nikmat. Bukan hanya dalam bentuk harta. Ada orang yang Allah tidak beri harta yang banyak, tapi Allah berikan dia kepadanya ilmu, Allah beri dia ketenangan, Allah berikan dia kesihatan. Itu nikmat. Dan ada juga yang Allah berikan harta yang banyak, tapi kehidupannya porak-poranda. Jadi itu bukan nikmat. Jadi nikmat ni luas, bukan hanya kepada harta. Nikmat ni bukan hanya kepada harta. Tuan-tuan dan puan-puan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, iman juga akan bertambah dan menjadi sempurna apabila kita melakukan amal ibadah yang wajib serta amal kebajikan dengan ikhlas. Cara nak latih iman kita ini, supaya iman kita ada. Islam dan iman. Islam ini kita kata ibarat macam mana gelas yang kosong. Nak isi gelas yang kosong tadi itu dengan air. Air itulah iman. Kita nak isikan gelas tadi supaya dipenuhi dengan iman. Kita tidak mau gelas yang kosong. Islam ini ibarat gelas. Elok dah gelas tu, bersih dah. Tapi nak isikan gelas tadi, perlu ada kita isi dengan iman. Sebab itu ada kalangan dahulu di dalam Al-Quran Allah sebut, di kalangan masyarakat Arab, macam orang Arab, di satu wilayah, satu daerah, datang kepada Nabi SAW. Dia Islam, dia mengatakan masuk Islam dan terus mengatakan dia dah beriman. Nabi kata tidak, kamu belum beriman, tapi kamu hendaklah katakan kamu Islam.
tapi kamu belum lagi sempurna, belum lagi kau beriman. Islam lain, iman lain. Dia ada dua perbezaan yang dia tak sama. Islam dengan iman tak sama. Dia dua benda yang berbeza. Islam perlu diisi. Ibarat saya kata tadi, gelas yang cantik itu ibarat agama Islam. Nak isi dalam gelas tadi, kita supaya kita macam air lah. Itu nak isi dalam gelas tadi, itulah iman. Jadi kita nak isi dalam diri kita iman. Jasad kita ni Islam elok dah. Tapi nak isi dalam tubuh kita iman. Perlu kepada latihan. Jadi antaranya yang sebut tadi ialah kita melakukan amal ibadah yang wajib. Ibadah yang wajib ni kita tahulah. Sembahyang, puasa, zakat, bagi ke Mekah bagi orang yang mampu. Kemudian kita melakukan amal kebajikan yang lain dengan ikhlas. Sedekahnya. Bahkan menjadi salah satu kesempurnaan iman apabila manusia saling berlumba-lumba untuk melakukan amal kebaikan. Firman Allah dalam surah Al-Mutaffifin ayat 26. Khitamuhu misk wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun. Kesudahan bagi mereka yang berlumba-lumba untuk mencari kebaikan, menambahkan keimanan dalam diri mereka itu, kesudahannya adalah memperolehi nikmat kesenangan. Hendaklah berlumba-lumba mereka ingin merebut kelebihan dan kesenangan. Mereka itu ialah kesudahannya adalah khitamuhu misk. Kesudahannya adalah kasturi. Di dunia ini minyak wangi yang antara yang paling wangi yang Rasulullah suka adalah kasturi. Ibarat macam itulah. Di akhirat nanti dia mendapat suatu benda yang ibarat macam kasturi, syurga yang indah, yang penuh dengan bau-bauan, untuk orang yang berlumba-lumba untuk mencari keimanan dalam diri mereka. Oleh itu, berzikirlah kita, bersyukurlah kita dan melakukan amal kebajikan. Amal ibadah merupakan satu latihan yang baik dalam memastikan iman kita sentiasa meningkat. Di antara latihan lain untuk meningkatkan iman adalah dengan memerhatikan alam ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala yang indah dan tiada tandingannya ini. Kita melihat gunung ganang yang menjadi fasak bagi bumi. Kita melihat balantara, hutan balantara, lautan yang luas, langit yang kukuh tanpa tiang, bintang-bintang yang bergemalapan, serta alam flora dan fauna. Semuanya menjadi bukti kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala, pencipta alam segala alam. Apabila kita melihat untuk menambahkan keimanan kita, kita melihat alam ini. Bangun pagi atau waktu manakah kita tengok matahari, kita pergi melawat ke tempat-tempat yang indah, kita melihat kecantikannya. Seperti kita pergi ke Cameron Highland dan sebagainya. Kita melihat betapa indahnya ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di situ kita akan menambahkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dari segi penglihatan kita kepada penciptaan Allah, langit yang tidak bertiang dan sebab bumi yang terhampat luas, dengan hanya pemerhatian saja akan menambahkan keimanan kita kepada Allah. Tetapi kadang-kadang bila kita pergi ke tempat yang cantik seperti itu, kita memuji pokok, kita hanya membeli barang-barang. Kita hanya menyatakan tempat ini cantik. Pandainya tuan ini jaga. Pandainya tokek-tokek ini jaga tempat tu. Kita membeli buah-buah untuk keperluan kita untuk nak bawa balik kepada kawan-kawan. Tanpa kita mengaitkan bahawa kecantikan itu adalah merupakan ada kaitan dengan ciptaan Allah, kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Segala benda yang cantik, bahkan bila kita melihat
manusia yang perempuan yang cantik, rumah yang besar, yang indah, dan macam-macam lagi. Kita sebut subhanallah, maha suci Allah. Kita kaitkan diri sesuatu itu dengan Allah Subhanahu wa taala. Baru ada tambah keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah menyatakan, afalam yanzuru ila as-sama'i fawqahum kaifa banaynaha wa zayyannaha wa ma laha min furuj. Kalaulah mereka menyangka kami tidak berkuasa mengembalikan mereka hidup semula, maka tidakkah mereka memandang ke langit yang ada di sebelah atas mereka dengan tidak bertiang? Bagaimana kami membinanya dengan rapi, serta kami menghiasinya dengan bintang-bintang. Wal arda madatnaha wa alqaina fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij tabsiratan wa zikra likulli 'abdin munib. Dan dengan keadaan tidak ada padanya retak-retak renggang langit-langit tersebut, dan juga keadaan bumi ini bagaimana kami bentangkan dia sebagaimana hamparan, dan kami letakkan padanya gunung ganang yang terdiri dengan kukuh, serta kami tumbuhkan padanya berbagai jenis tanaman yang indah subur. Maka adakah semua itu untuk menjadikan perhatian dan peringatan? Kamu tak ambil ingat? Kepada tiap-tiap seseorang hamba Allah yang mahu kembali kepadanya dengan taat dan berbakti, pasti dia melihat sesuatu itu yang Allah sebutkan itu, dia kaitkan diri dia dengan keciptaan Allah itu, dengan dia beriman, dia memuji Allah, kebesaran Allah, kekuasaan Allah, kehebatan Allah, akan menguatkan lagi keimanan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan pemerhatian dan penelitian yang sebegini, kita akan merasa kerdil jika dibandingkan dengan kudrah Allah Subhanahu wa taala. Bila kita melihat kejadian gunung ganang yang kukuh, yang besar, langit yang tersergam di atas kepala kita, bumi yang terhampar, kita rasa diri kita kerdil. Ibarat jarum di tengah lautan. Kita ni ibarat jarum. Bumi, dunia ini ibarat macam lautan. Kita ni ibarat jarum. Cari tak jumpa. Halusnya, kecilnya. Begitu juga kita di dunia ini kerdil. Diibaratkan dengan keluasan dunia ini, kita ini ibarat kerdil, ibarat macam semut, bahkan lebih kecil daripada semut. Jadi kita nak sombong apa? Nak sombong apa? Jadi kita kuatkan keimanan kita kepada Allah SWT setiap masa. Dalam meniti perjalanan hidup dunia ini, banyak cabaran dan dugaan yang akan kita tempuhi. Kita akan tempuh cabaran. Segala cabaran dan dugaan hidup ini kadang-kadang melemahkan semangat kita untuk terus hidup. Kadang-kadang cabaran yang kita hadapi di dunia ini, ada yang boleh melemahkan semangat kita untuk terus hidup yang bergerak sebagai khalifah di muka bumi Allah SWT ini. Allah lahirkan kita ke muka bumi ini, manusia ini, tujuannya apa? Tidak lain dan tidak bukan adalah untuk menjadi khalifah. Khalifah ialah pengganti. Pengganti untuk menjalankan tugas-tugas Allah di atas muka bumi ini. Itu khalifah. Jadi sebagai satu wakil kepada Allah untuk mentadbir bumi ini. Dalam majlis tahlil kita lantik seorang sebagai khalifah untuk menguatai tahlil. Dia sebut khalifah. Begitu juga Allah lahirkan kita ke muka bumi ini sebagai khalifah. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ingatlah ketika mana Allah berfirman kepada malaikat, sesungguhnya Allah hendak menjadikan di atas muka bumi ini khalifah. Kita manusia khalifah. Apa makna khalifah? Khalifah ini maknanya
iqamatud din wa siyasatud dunya bih. Ibnu Khaldun mentafsirkan khalifah ini adalah merupakan iqamatud din wa siyasatud dunya bih, menegakkan agama dan mentarbir dunia dengan agama. Itulah tugas khalifah. Kita manusia, Allah lantik kita ke dunia ini sebagai khalifah, bagi mentarbir bumi ini untuk kebaikan, untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi namun harus diingat, apabila kita menjadi khalifah Allah di muka bumi ini, pasti akan berlaku ujian yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya, semata-mata untuk menguji tahap keimanan dan kesabaran mereka. Antara bentuk ujian yang berlaku adalah seperti kemalangan manusia di muka bumi ini. Antara ujian yang berlaku, kemalangan, sama ada kereta ke, motor ke, kapal terbang ke, kereta api ke, dan sebagainya. Kebakaran, kematian, kehilangan harta benda, kesempitan hidup, kesusahan hidup, serta bermacam lagi kesusahan yang menimpa manusia. Allah akan uji kita sebagai khalifah Allah di atas muka bumi ini. Ujian itu Allah adalah untuk nak meningkatkan keimanan kita kepada Allah, nak menguji tahap keimanan kita kepada Allah. Setakat mana, sejauh mana keimanan kita kepada Allah. Kalau kita belajar silat pun, habis kita belajar guru sudi dulu, lawan dulu, nak tengok terang mana ilmu yang diajak tu. Jadi ke tak jadi, cukup ke tak cukup. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala pun begitu. Apabila kita nak mengisi keimanan diri kita, Allah menguji diri kita. Setakat mana, tahap mana keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah berfirman dalam Al-Quran, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Maksudnya, demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut kepada musuh. Ini adat, tabiat. Allah uji kita dengan sedikit ketakutan, rasa takut kepada musuh yang nak mengganggu kita. Ada rasa sedikit ketakutan. Itu ujian. Dan dengan merasai kelaparan, kita lapar. Dan dengan kesusahan, mungkin dengan kesusahan, satu ketika Allah uji kita dengan kelaparan. Dan dengan berlakunya kekurangan harta benda. Duit tak ada, harta tak ada. Itu semua Allah uji kita. Dan jiwa. Dan dengan kematian. Kekurangan jiwa ni maksudnya mati, kematian, ahli keluarga. Itu juga merupakan satu ujian. Serta hasil tanaman. Kekurangan hasil tanaman. Tanaman tak menjadi akibat kemarau dan penyakit dan sebagainya. Semua itu dikatakan sebagai satu ujian. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, Allah uji kamu. Allah uji kita. Dan berilah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Namun begitu Allah kata, walaupun Allah uji sedemikian rupa, seperti yang saya sebut tadi, namun begitu Allah mengatakan berilah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Siapa orang yang sabar? Allazina iza asabathum musibah, iaitulah orang yang ditimpa musibah tadi, mati ahli keluarga, tanamannya berkurang, kelaparan dengan sedikit ketakutan. Mereka mengatakan apa? Mereka mengatakan qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami ini daripada Allah dan kepada Allah kami akan kembali. Allah kata, beri kabar gembira.
kepada orang yang sabar itu. Dan kerana orang yang sabar itu dia tidak mengeluh kesah. Tapi dalam mulut, dalam lidah mereka akan mengeluarkan qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kami semua ini daripada Allah dan kepada Allah kami akan kembali. Apabila kita dengar orang mati, selalunya kita sebut, ada kawan-kawan mati kita sebut qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu nak menunjukkan bahawa kita redha. Iman kita ada dalam dada kita. Begitu juga kita, jika kita kekurangan harta benda, padi tidak menjadi, kita sebut qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tetapi ini kita jarang sebut. Benda-benda lain ini kita jarang sebut. Rumah terbakar, barang hilang, kesakitan yang berlaku pada kita, kita jarang sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita hanya sebut ketika mati saja. Padahal Allah beritahu, sebutan qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un itu hendaklah kita ucapkan sama ada segi kekurangan harta benda, sakit, kekurangan jiwa, kelaparan dan sebagainya. Itulah ucapan yang perlu kita ucapkan. Inilah antara untuk nak menambahkan latihan keimanan kita, dalam menambahkan latihan keimanan dalam diri kita. Umat manusia yang mempunyai iman yang kuat serta keazaman hidup yang tinggi mampu untuk menangani segala bentuk pancaroba hidup. Iman yang kuat, dia mampu menghadapi pancaroba hidup dengan penuh kesabaran. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitahu daripada Anas bin Malik yang menyebut innal imana syatrani, sesungguhnya iman itu ada dua bahagian. Rasulullah mengatakan iman itu ada dua bahagian. Ahaduhuma, yang pertama, as-sabru. Iman bahagian yang pertama, dia perlu ada sifat sabar. Wathani asyukur. Dan bahagian yang kedua, dia perlu ada sifat syukur. Sabar dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu iman, tahap iman, bahagian iman. Jadi jelaslah pada kita bahawa latihan sebegini yang disebutkan tadi akan menjuruskan iman kita agar lebih kental dan kuat dalam diri kita. Iman ni tak nampak. Cari teropong ke apa, semua kamera skop ke tak nampak. Dia dalam diri kita, dalam jiwa kita. Manusia tak nampak iman kita dalam dada. Banyak mana. Tak disukat. Hanya diri seseorang itu yang tahu. Hanya Allah Subhanahu wa taala yang tahu. Tapi segi zahirnya kita nampak, yang boleh kita nilai itu dari segi amal perbuatannya. Tidak tiga sembahyang, tutup aurat. Nampaklah ke dalam diri itu ada iman. Itu antara yang kita nampak. Benda-benda lain itu ada benda yang kita tidak nampak. Iman ni bukan boleh kita nampak. Dia ada dalam jiwa seseorang itu. Antara lain lagi yang perlu diberi penekanan untuk mempertikalkan iman adalah dengan mengingati kematian. Mati merupakan satu kejadian yang pasti berlaku ke atas setiap manusia. Yang ini semua kita tahu dah, wajib kita beriman. Dia tidak mengenal peringkat umur. Bahkan dalam perut belum lahir ke dunia pun mati pun ada. Kadang-kadang baru lahir 2-3 hari mati pun ada. Dia tak kira peringkat umur. Dia tak kira berupa paras, pangkat. Cuma ada pangkat tinggi atau rendah. Bila sampai masa, Allah panggil. Maupun darjat kedudukannya. Apabila ajal tak sampai, walaupun dia duduk di dunia mana pun, dia duduk di pelusuk dunia mana pun, dia pasti akan pergi meninggalkan dunia ini. Dia tak kira tempat. Tak semestinya umur ini Allah akan ambil nyawa kita di rumah kita, tidak. Di mana kita duduk pun, di sekolah ke, di atas kereta ke,
Di atas kapal terbang ke, di atas kapal ke, di bendang ke, di kedai kopi ke, di masjid ke, apabila sampai ajal, di situlah kesudahan kita. Kemudian pasti kita akan meninggalkan dunia ini menuju alam yang kekal abadi, yaitu alam akhirat. Alam akhirat. Bukan akhirat yang betul lagi. Kita pergi lepas kematian ini, kita pergi dulu alam barzakh. Alam barzakh ni pun disebut sebagai alam akhirat. Yang kata alam akhirat yang akhirat yang betul-betulnya adalah selepas kiamat tu. Tapi alam barzakh tu pun disebut sebagai alam akhirat. Alam barzakh. Pintu pertama untuk nak pergi ke alam akhirat, dia jumpa dulu alam barzakh. Pintu untuk nak pergi ke alam akhirat, dia kena masuk dulu pintu kubur. Alam kubur. Kita ni ada 4 alam. Pertama, alam ruh. Kita pun tak tahu atau tak ingat. Kita ada alam roh. Allah sebut pada semua roh-roh yang ada di dunia ini, termasuk kepada yang belum lahir lagi. Allah sebut apa? Alastu birabbikum. Adakah aku ini Tuhan kamu? Seluruh roh-roh yang Allah nak ciptakan dunia ini, termasuk yang belum lahir, termasuk yang Islam, yang muka Islam, mengatakan qalu bala syahidna. Kami semua, ya. Kami qalu bala syahidna. Mereka berkata, ya, bahkan ya Allah, kami menjadi saksi engkaulah Tuhan kami. Ruh mengatakan kepada Allah. Itu alam yang pertama bagi kita. Kemudian alam yang kedua, alam rahim. Kita duduk dalam perut ibu kita. Alam rahim yang kedua. Kemudian kita keluar daripada alam rahim perut ibu kita. Kita duduk alam syahadah. Alam dunia ini. Alam yang ketiga. Kita duduk di alam yang ketiga. Apabila kita nanti lepas alam dunia ini, kita masuk alam yang keempat. Itu alam barzakh. Lepas alam barzakh, barulah pergi kepada alam akhirat. Sekarang kita duduk di alam syahadah. Alam dunia. Alam dunia. Banyak alam kita akan pergi ni. Kita akan masuk alam kubur. Kita hanya nak nanti alam kubur. Alam rahim tak lepas dah. Nak masuk dalam perut ibu ni tak boleh dah. Jadi kita nak pergi kepada alam kubur. Orang alam kubur, dia nak pergi ke mana? Dia ke dunia tak boleh dah. Dia nak menunggu alam akhirat. Itu tahap kehidupan. Kejadian Allah subhanahu wa ta'ala. Firman Allah, وَلِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٍ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Dan bagi tiap-tiap umat ada tempo yang telah ditetapkan, maka apabila datang temponya, tidak ada mereka dikemudiankan walaupun sesaat, dan tidak pula mereka dipercepatkan walaupun sesaat. Masa betul-betul syak. Kalau kata pukul 9, pukul 9 lah. Bukan 9 1 minit. Ataupun 8.59. Tidak. 1 saat pun Allah tak percepatkan. Ataupun Allah tak berkurangkan. La yastakhiruna wa la yastaqdimun. Oleh itu, cara yang terbaik yang boleh kita lakukan adalah mengingati mati. Dengan cara disarankan oleh Rasulullah SAW, fazurul qubur fa innaha tadhakkarul maut. Ziarahlah kubur. Sesungguhnya ia mengingatkan kamu kepada kematian. Nak menguatkan keimanan, Rasulullah mengatakan, rajin-rajinlah ziarah kubur. Dia mengingatkan kita kematian. Kita pakat-pakat fikir lah.
Kadang-kadang kita pergi ke kubur hanya pada hari raya, raya haji, raya puasa. Dan pada hari kematian kawan kita atau sahabat keluarga atau keluarga kita, sahabat kita. Hari itu saja kita pergi. Kemudian jarang kita pergi dah. Walaupun siangnya kita pergi untuk mengebumikan, menziarahi kubur, sama-sama untuk kita ziarah, nak melihat kubur kawan kita tadi siang tadi. Tapi pada waktu malamnya, pada waktu hari lainnya tidak pergi dah. Bahkan pada malamnya pun kita lalu kawasan tersebut, kita rasa dah takut. Kita sudah rasa takut lalu. Padahal siang tadi kita pergi ke kubur tu. Tapi waktu malam kita rasa gerun. Jadi satu benda yang pelik. Macam dahulu, zaman saya kecil-kecil dahulu, orang mandikan mayat di atas batang pisang. Dia yang menebang batang pisang itu. Orang yang menebang batang pisang itu 2-3 batang. Kemudian dibuat seperti macam rakit. Mayat tadi dibentang ke atas batang pisang, dimandikan. Orang yang menebang tadi memandikan. Sudah selepas memandikan, batang pisang tadi diletakkan di bawah pokok kelapa. Batang pisang tadi dibuanglah, disandat di bawah pokok kelapa. Pada waktu malamnya, dia nak pergi ke apabila dia melihat batang pisang tadi, dia sendiri rasa takut. Dia pergi ke arah lain. Dia berjalan jauh daripada batang pisang yang dia sandak di pokok kelapa tadi. Padahal batang pisang itu dia sendiri yang tebang. Dia sendiri yang tanggung. Tapi apabila selepas kematian, dia rasa takut. Lepas kawan dia mati dimandikan, dia rasa takut. Ini perkara-perkara yang menjadi pelik dalam masyarakat. Padahal Rasulullah mengatakan, ziarahlah kubur, sesungguhnya ia mengingatkan kita kepada kematian. Ziarahlah kubur. Sekurang-kurangnya sebulan sekali. Sebulan sekali. 2 bulan sekali. Ataupun kalau tak dapat nak pergi pun, sambil-sambil kita naik kereta, jumpa, kita lihat. Lalu kita lintas ke kubur. Kita berpaling ke arah kubur. Di situ ada keluarga kita yang meninggal. Sambil kita bawa kereta, kita sedekahkanlah Al-Fatihah. Baca Fatihah di kereta. Kadang-kadang kita tidak berpaling pun ke arah kubur. Yang sedangkan di kubur tadi, mungkin ada ahli keluarga kita. Apa salahnya kita berpaling dan mengatakan kepada anak isteri kita, bacalah sedekahlah Fatihah. Karena di kubur itu ada ahli keluarga kita. Sampai tak pahala, sampai tak. Walaupun kita tak pergi ke kubur, kita hanya baca Fatihah di atas kereta sambil jalan, sampai. Duduk di rumah pun sampai. Sampai. Kita sedekahkan kepada mereka. Karena mereka dalam kubur itu ibarat peminta sedekah. Mereka nak meminta pahala daripada orang yang hidup. Lebih-lebih lagi daripada ahli keluarga mereka. Ahli-ahli keluarga mereka. Kemudian, muslimin muslimat rahmati Allah sekalian. Marilah kita mengambil peluang. Sekali lagi, saya mengajak. Marilah kita mengisi diri kita dengan keimanan kepada Allah SWT, mencari bekal keimanan. Macam mana nak menambahkan keimanan dalam diri kita. Supaya bila kita iman kita kuat, dia menjadi benteng. Dia menjadi benteng daripada gangguan syaitan, tipu daya syaitan. Laknatullahi ta'ala. Laknatullahi ta'ala. Karena syaitan telah mengatakan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia nak mengganggu kita. Syaitan minta keizinan kepada Allah nak mengganggu manusia. Allah beri keizinan. Allah beri keizinan. Ganggulah hamba aku. Yang mana kamu boleh ganggu. Tapi kamu tidak boleh mengganggu orang-orang yang ada keimanan yang kuat, yang mukhlisin,
yang ikhlas beribadah kepada aku. Syaitan kata aku akan mengganggu anak Adam, aku akan mengganggu manusia ini dari 4 penjuru. Kanan, kiri, depan dan belakang. Kita pergi toleh ke kanan, ada bentuk gangguan. Sama ada pemandangan kita melihat benda yang tak baik. Itu juga ke kiri, kita jalan, kita lihat benda yang tak baik di depan. Itulah pandangan kita 4 penjuru. Kita jaranglah jalan tengok ke langit. Jarang, tak ada orang jalan tengok ke langit atau tunduk ke bumi. Dia melihat 4 arah. Iaitu kanan, kiri, depan, belakang. Kita bawa kereta semacam, kita berjalan naik motor semacam, jalan kaki semacam. Itu pandangan kita. Arah pandangan kita berjalan. Dia nak mengganggu kita, nak sekat kita daripada segala sudut. Tetapi Iblis tidak menyebut atas dan bawah. Jadi kita ada peluang untuk menguatkan keimanan kita kepada Allah daripada gangguan syaitan tadi dengan cara jalan atas dan jalan bawah. Iblis menyekat kita dengan 4 sudut, 4 panahat. Tapi kita ada dua jalan untuk kita keluar daripada gangguan syaitan ini. Iaitu atas dan bawah. Atas dengan apa? Terbang? Tidak. Dengan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengangkat tangan, bermunajat kepada Allah. Atas. Bukan mana Allah duduk di atas, tidak. Tapi doa itu kita panjatkan kepada Allah. Dibawa naik ke langit. Bawah pula macam mana cara dia untuk melepaskan diri? Ialah dengan kita sujud kepada Allah SWT, iaitu dengan sembahyang. Kita letakkan dahi kita ke atas sejadah, ibarat atas tanah, sujud. Karena ketika mana seorang itu sujud, ketika itulah Allah kata orang yang paling dekat, orang yang saat yang paling dekat dengan Allah seorang itu adalah ketika mana dia sujud kepadaku. Jadi kita boleh melepaskan diri kepada Allah dengan cara jalan atas dan jalan bawah. Jalan atas adalah dengan berdoa dan jalan bawah adalah dengan kita sujud, yakni dengan kita sembahyang. Dan menunaikan kewajipan sembahyang yang Allah tetapkan. Saya rasa sekadar inilah yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan memberi pengajaran kepada kita sedikit sebanyak untuk diri saya, ahli keluarga saya, adik-beradik saya dan kepada sahabat handai yang sudi mendengar untuk mengisi keimanan dalam diri kita. Bila iman kita kuat, insya-Allah bila datang kematian kita tidak akan rasa keluh kesah. Kita tidak akan rasa takut sebab kita sudah ada isi dalam badan kita dengan keimanan kepada Allah. Tetapi apabila datang malaikat dalam keadaan diri kita kosong dengan keimanan, maka ketika itu kita akan keluh kesah. Ruh tidak mau keluar. Ruh tidak mau keluar. Kerana dia tidak, walaupun dia Islam, tapi ruh tidak mau keluar. Kerana dia takut untuk berjumpa dengan Allah. Maka disentakkan juga ruh itu keluar. Terpaksa Allah, malaikat datang tetap diambil. Disentaknya, keluar daripada ubun-ubun. Wallahu a'lam. Bagaimana sakitnya, betapa perih sakitnya. Tapi bagi orang yang ada keimanan, yang ada dalam diri dia keimanan, apabila datang malaikat untuk mengambil nyawanya, dia telah bersedia. Dia keluar dengan mudah. Sebab dia tahu Allah telah memanggilnya. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, keluarlah kamu. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah kepada Tuhan kamu dalam keadaan kamu redha dan aku redha.
fadkhuli fi ibadi, masuklah kamu dalam kumpulan hamba pilihanku, wadkhuli jannati. Jiwa yang tenang tadi keluar mudah. Tapi jiwa yang tidak ada keimanan, dia tak mau keluar. Dia tak mau keluar. Tapi dia pasti kena keluar. Akan disentak oleh malaikat maut. Jadi, sementara kita masih ada umur, ya Allah berikan ini, kesempatan ini. Sama-sama kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesama mudah-mudahan Allah berikan kita keimanan kepada kita isi keimanan, dan cara-cara isi keimanan tadi telah saya sebut beberapa banyak lagi lah, tuan-tuan lebih faham lagi. Ini beberapa cara yang saya sebutkan tadi. Mudah-mudahan akan menjadi pengajaran kepada kita sekalian. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.